Rồi GPS trong này. Rồi GPS. Ủa đi. Driver also singing one side. Slant one side. Full concentration. Kanan. Boleh, boleh. Kanan, kanan. Kanan. Kanan je. Keep your right. Kanan lah. Right, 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 right. Okay. Garang, kanan, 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 kanan. Boleh, boleh, boleh. Wah, there's another one eh. Let's go to left, left. Wah. Oh, power. Okay lah, YouTube number one video lah. Kita IC je lah. Cuba di sana. Kan pulih tu boleh. Tak ada. Tak ada.
nothing. Actually tak ada reason lah kenapa tak ada. Jadi clearance semua. Lepas tu grass semua ada. Go. Teranya apa doktor? Yeah.